3, 1, 2, 3. Ucap Raya. Okey, terima kasih. Ya, saya ingin mengucapkan selamat raya 30 saat je bang. 30 saat bang. Yang berada di kampung dan juga sahabat anda yang berada di dalam call center ini dengan ucapan selamat raya. Dan saya tak dapat mana. Kasihan. Dah. Saya cakap apa lagi kuih raya bila nak hantar. Itu saja. Ucapan raya. Selamat hari raya Mak Aziz Batin. Itu je. Itu saja. Dah. Bagi ucapan raya. Ucapan raya. Selamat hari raya Mak Aziz Batin. Balik kampung tu elok-elok. Buat kereta elok-elok. Okay, ciao. Ucapan raya. Tak mau. Ucapan raya. Tak mau lah. Haa. Selamat raya. Itu je. Kayaklah. Haa, weh. Ucapkan selamat raya. Apa raya? Selamat raya. Saya minta maaf tak dapat balik raya. Sedih saya kat sini. Untuk mak bapak tak ada. Haa? Selamat raya kepada semua keluarga saya dan kawan-kawan saya yang saya kenali. Siapa? Di dalam dunia ini. Oh, yang kau tak ingat pula. Haa? Apa, awak tu paham-paham sendiri kan? Mano, mano? Mano, tak apa mano. Nanti lah, mano nanti aku jumpa dah. Ya. Mengucapkan selamat hari raya. Selamat hari raya kepada semua rakan-rakan. Jangan lupa balik kerja baliklah. Balik kerja bapak lah weh. Raya pertama kerja lah weh. Eh, takde cuti. Jadi aku cuti. Aku cuti, raya kahwin. Apa?